Hai, assalamualaikum semua. Saya Ann Abdullah. Saya nak jemput anda semua datang ke HKL, Hospital Tunku Azizah. Okey, pada 7, 8, 9, 10, 11 hari bulan. Okey, ada apa? Ada National Lactation Conference yang ke-6 tahun. Jadi marilah kita ramai-ramai datang jumpa kami. Ada ramai selebriti-selebriti dekat situ. Okey. So jadi jumpa saya, saya ada jual produk kesihatan. Lepas tu siapa nak beli mask, okey, jumpa saya. Okey? Jumpa saya nak bagi mask percuma. So jumpa di mana? Di Hospital Tunku Azizah. Okey. Pada 7, 8, 9, 10, 11 hari bulan 8. Okey, jumpa di sana. Bye.